Benda boleh tolerate, kami tolerate. Tapi akhlak tak ada tolerate. Baca Quran, jaga solat, solat jemaah kat masjid, anak laki-laki. Itu kamu engineer ke, kamu tak sekolah ke, kamu tukang kebun ke, kamu apa ke? Ini sebagai seorang hamba Allah. Nak tanya, okey. Ustaz, bagaimana sekiranya hala tuju kita dan pasangan kita tak sama. Contoh, kita berusaha menjadi Uh, ibu yang solehalah kita berusaha ke arah situ tapi sebaliknya suami ataupun pasangan kita tidak sebegitu. So anak makin lama makin besar kan. Mungkin ada yang ada kalangan kita hantar anak ke tafiz okay, tapi mungkin uh, ibu yang ke arah situ. Sebaliknya ayah mungkin tidak begitulah. Macam mana kita nak terangkan situasi itu pada anak? Dia lama dia akan bertanya kan. Kenapa mak begini ayah begitu? Ah uh, itu ustazah. Terima kasih ustazah. Terima kasih. Menung saya dengar ya. Yeah? sebab saya faham benda tu berat. Dan selalu macam tu. ya. Uh, mak lain cara dia dalam dua konteks semua dia jadi juga tu kadang-kadang hubungan suami isteri pun terganggu juga kalau isteri nak mendekatkan diri pada Allah ya jadi alim dah gini-gini kan suami macam tu lah termasuk sekarang pasal anak-anak kan kalau mak macam tu ayah macam tu so yang pertama sekali uh, kita harus tahu bahawa pendidikan tu jangka masa dia panjang. Jangan terburu-buru. Jangan gopoh-gapah. Yang selalu jadi fragile tu sebab gopoh-gapah. Otak macam ni bang. Saya kata-kata ni. Habis tu, awak nak anak jadi macam awak. <laughs> nampak tak dia akan berhujung dengan apa? Ha, nampak tak? Kita nak kita nak pandangan kita tu diterima on the spot. kan? Tak boleh tuan-puan. Inilah kehidupan. Sungguh. Ada banyak benda orang akan faham lepas lima tahun. Sebab tu seorang pendidik sifat dia kena sabar. Dia tak faham sekarang kadang. Jadi kita tahu sekarang berlaku pertembungan idealisme antara suami kita dan kita contoh dia. So apa yang kita perlukan? Kesabaran dan tempoh masa. Jadi perlahan-perlahan benda yang kita boleh tolerate kita bagi. Kita kadang-kadang mendahulukan pandangan suami. Benda yang kita tak boleh tolerate, kita rasa tak boleh ni kan jadi teruk pula kan. Yang tu kita kena sabar untuk fahamkan suami dan benda ni satu perjuangan yang Allah tak pandang kecil. Boleh jadi di situlah. Pada ujian itulah nanti anak tu mudah jadi soleh. Dia kena berbaik sangka dengan Allah. Ya, yang kita rasa kita nak jadi anak kita ni hafiz Quran ni kena pula uji suami macam ni pula. Tuan-puan, idea hafiz Quran tu tak tak mudah tuan-puan. Ada anak yang dihantar oleh mak ayah yang sama-sama idea, tak dapat kan? Susah juga nak dapat. Jadi kita tu kena berbaik sangka dengan Allah. Setiap ujian yang Allah datangkan kepada kita ni, memang untuk membangunkan kita. Memperbaiki kita. Sebab tu tak sama. Pikiran kita fikir, kalau aku dapat suami yang sama-sama fahamkan elok, nah, tu perangai kita macam tu. Ha, nah, yang sekarang ni elok ni. Yang tak faham ni. Ya, sebab apa? So, kita tak tahu di mana kita akan dibina oleh Allah Subhanahu SWT. Sikap kita, sifat kita, cara kita berfikir. Jadi kat sinilah menguji kesabaran kita. Apa dia? Bertenang. Ya? Kalau suami tak faham gini, gini, gini. Pelahan-pelahan, fahamkan. Ada benda kita kena beralah. Tapi insyaAllah dengan kesabaran kita menguruskan hal ini, anak dia mudah. Jadi anak tu pun kena difahamkan. Okey apa ni uh, rupanya tuan-puan dalam dalam keluarga, dalam hubungan suami isteri dengan anak-anak semua ni lah sangat penting kita menunjukkan kepada anak-anak penghargaan kita kepada ayah mereka. Saya faham kadang-kadang ada benda macam kita rasa macam down sangat. Ya ada isteri-isteri yang rasa macam tu kan kerana apa-apa kelemahan dan kekurangan lah. Tapi dalam pendidikan Untuk jangka masa panjang Sangat penting Anak kita melihat Sosok ayah dan ibu tu Sebagai sosok Yang ada kewibawaan Jangka masa panjang tuan puan Betul tak ibu-ibu Nenek-nenek semua hm, Kita marah jangka masa pendek Atau katalah Ayah dia macam ni macam ni Jangka masa pendek tuan puan Jangka masa panjang Jangan jatuhkan wibawa si ayah atau si ibu. Boleh jadi kenapa suami kita jadi macam tu idea dia. Tengok latar belakang dia. Latar belakang dia tengok. Jadi benda tu membentuk dia. Jadi kita terus menghujah idea dia. Kita tak tengok latar belakang dia macam mana. Jadi slow-slow. Kadang-kadang rawat latar belakang dulu. Kawan dia siapa? Pendidikan dia apa? Anda kata mampendidikan dia pendidikan sekular. Kan senang kita nak apa? Kita nak apa? Jadi slow. kita cuma mungkin kita boleh cakap benda yang benda yang apa ni? Benda yang sederhana ataupun kita cuba mengimbangi pandangan dia dengan pandangan kita. so apa dia? Kita nak anak kita hafiz Quran semua. Dia pula nak anak dia jadi apa accountant lah apa semua ambil dua-dua sekali ada je sekolah yang apa integrasi kita cuba ambil tu dua-dua tu ha, dan dengan anak-anak jangan kita ini sekat sungguh tuan puan Benda ni kesilapan yang kadang-kadang kita semua pernah buat. Kita marah, kita cakap sesuatu yang yang menghilangkan wibawa ayah tu. Kita patut istighfar kepada Allah. Bukan senang membina wibawa tu. Sebab, kalau anak kita sudah tidak melihat ayah dan ibu dengan wibawa yang sepatutnya, kesianlah kat ke anak tu nanti. Sebab apa? Dia melihat ayah dia tak ada wibawa, mak tak ada wibawa. Habis tu siapa yang nak tengok? Kerja memberi wibawa tak wibawa ni pun, kadang-kadang kita kena pandai-pandai imbang. Ya? Jangan salahkan. Memanglah kita boleh kata nak buat wibawa macam mana, dah perangai dia teruk. <laughs> perangai dia teruk, takkanlah saya nak kata dia berwibawa, Ustazah. Ustazah faham. Tapi benda boleh counter-counter dulu. Faham tak? Jangan kita pula menambah lagi sambal-sambal dia -sambal tu. Menambah gula garam dia tu. Ha, yang kadang kita pula yang menambah lagi. Anak tak tahu dia dia tahu. Faham tak? Yang tu tolong kurangkan. Yang dah ternampak tu nak buat macam mana. Tapi jangan ditambah. Sebab apa? Anak ni perlukan sosok yang ada wibawa. Jadi kalau kerana idealisme tadi, kita fahamkan. Mak faham tu, Abah tu dia nak anak macam ni untuk masa depan gini-gini semua. Uh, ataupun ialah abah tu kan kesian juga abah pun uh, dibesarkan macam mana dulu jadi kita tu berhalus juga cakap supaya apa jangan sampai anak kita pandang ayah dia tak ada wibawa itu lebih susah nanti cakap siapa dia nak dengar saya ha, nak tanya cakap siapa yang anak tu nak dengar dah ayah tak ada wibawa dah mak tak ada wibawa cakap siapa anak tu nak dengar jadi tolong fikir panjang eh boleh jadi ada pertembungan idealisme kat sini tapi pandai-pandai, sabar. Ya, bagi faham dengan baik apa semua. Uh, yang penting anak kita tu sekolah. Jangan sampai bertembung tak sekolah langsung anak. Ya. Anak tu sekolah dan pendidikan agama asas. Uh, ya. Yeah. Yang tu tak ada, yang tu tak dapat nanilah. Fardu'ain tu benda wajib. Uh, cuma so soal nak jadi aliran tahfiz ke, tidak ke apa ke benda tu masih sangat subjektif. Ya, sebenarnya macam kalau ustazah ditanya ustazah, ustazah tidak memaksa anak-anak. Ya, tak paksa. Nak cerita sikit boleh bagi masa 5 minit. Mana tahu dapat ambil pengajaran kan? Tak paksa anak-anak untuk ambil bidang hafazan Quran. Jadi, uh, memang macam memang jenis tak memaksa lah. So ada anak tu kita dah hantar sekolah tahfiz dah apa semua menangis tak nak anak ustaz menangis tak nak dia nak lari balik ya yeah. tapi pas hantar sekolah mak dia sendiri <laughs> Padahal sekolah sendiri tu sepelaung kalau zaman laung boleh dengar insyaallah kalau saya cakap kuat dah pakai mic ya yeah. dia tak nak ada seorang tu dia tak nak menangis dia tak nak Ya Allah, subhanallah. Dah hantar sekolah lain juga, hantar sekolah sendiri. Dia tak nak. Padahal dah dah berbelah-belah juzuk dah. Dah belah juzuk. Dah dekat nak 18, 19 juzuk. Tapi dia dah tak boleh dah. Dah tak nak dah. Jadi Ustazah uh, slow down juga. Dia tak nak asrama dah buat keluar. Duduk. Padahal tu sekolah sendiri. Okey dah tak apa. Homeschool. Anak sendiri. Homeschool. school. Uh, dia tak nak. Jadi kat situ Ustazah pun uh, Apa ni? Pakailah okay tak nak uh, Lepas tu masuk untuk SPM Ya yeah. Ada seorang lagi juga macam tu uh, Tak nak Tak nak dan kita tak paksa Tak paksa so dia tak dapat Ada dua benda Ustazah nak sebut kat sini Pertama Memang tak dapat nak paksa Dan kat situ Ustazah letakkan uh, Apa ni? Uh, nilai soleh tu ni sangat luas Bukanlah semata-mata menghafaz Quran. Ha, nilai anak yang bermanfaat tu luas sangat. Jadi ustazah minta anak-anak yang tak hafal Quran tu tackle. Mana tak habis hafalan eh. Tackle kat situ lah. Maknanya cuba jadi orang bermanfaat, akhlak baik. Ha, kat situ tu tak ada toleransi lah. Babak-babak akhlak tak ada toleransi. Yang tu kena paksa. Kena didik. Ha, jadi macam tu lah. Bahkan tak ada apa-apa paksa juga bidang. Dah masuk. Ada seorang dah masuk bidang pendidikan Islam, usul fake, keluar daripada universiti tu. Sebab apa? Tak minat bidang tu. Dia minat bidang apa? Bidang pelaburan. Ah, tak apalah, kita ikut. Benda boleh tolerate, kami tolerate. Tapi akhlak tak ada tolerate. Baca Quran, jaga solat, solat jemaah kat masjid, anak laki-laki. Itu kamu engineer ke, kamu tak sekolah ke, kamu tukang kebun ke, kamu apa ke. Ini sebagai seorang hamba Allah. Jadi Uh, benda tu anak kena nampak. Benda mana mak boleh, kami pasangan suami boleh tolerit, mana yang tak boleh. Jadi kat situ. Tapi yang kedua, tapi sebagai yang kedua, eh, ustazah tetap menyimpan satu perasaan. Perasaan tu kadang-kadang dia datang. Datang lintasan dia. Apa dia? Ustazah rasa tetaplah memberi Al-Quran dalam dada anak-anak sebagai pemberian yang terbaik. Tapi kerana ustazah boleh jadi tidak mulakan daripada kecil. Semasa mereka tak boleh memilih. Jadi bila mereka dah masuk pendidikan menengah, mereka sudah ada pilihan. Ada selera sendiri. Jadi Ustaz selalu minta maaf dengan tiga orang anak ni. Yang tiga semua nak tujuh, empat yang hafal Tiga tak Tiga tu tak habis ya Sama ada Ustaz minta maaf langsung ataupun Dalam hati tu lah Dalam hati tu sebenarnya banyak ehsan Kepada tiga orang ni sebab Ustaz rasa Ustazah sudah Terlepas peluang untuk memberikan Mereka yang terbaik sebab Memberi anak-anak kita hafaz Quran ni pemberian yang terbaik teman -teman. Jadi Ustazah rasa macam Sian anak aku yang ni. Sebab kita tak bentuk dari kecil. Daripada dia umur 6 tahun, 7 tahun. Jadi Ustaz selalu ehsan dengan mereka ni. Tak salahkan dia orang. Tapi, ni lah. Kita terimalah kan benda tu dah al-khairu mawakak. Yang terbaik tu apa yang berlaku. Tapi sampai pengajaran lah. Jadi bila cucu-cucu kan. Dia cakap pesan. Kan? Tapi tak adalah pesan macam nak suruh-suruh. Tengok mak dia tak suka juga kan. Tapi saya ingatkan. Lah, bagi banyak-banyak hafazan Quran, biasakan dia menghafal, biasakan dia menghafal. Kadang-kadang pun tanya cucu tu, ajar juga dia. Ya sebab sebab kita belajar daripada pengalaman kita. Kita sibuk, kita ibu muda yang nak membina kerjaya, sama belajar lah, apa segala macam ya. So kita memang ajar anak mengaji, tapi hafazan tu kita tak tekan kan. Ha, jadi kat situ Zah kata, Zah tak dapat nak tipu tuan puan, hati seorang, hati usaha satu terasa, ya Allah. Aku rasa terhutang dengan tiga orang ni rasa terhutang. Sebab kita compare dengan empat lagi. Empat lagi hafaz Quran. Apa segala. Uzzah rasa terhutang. Dan tuan puan dah jadi puluh yang senang nak hafaz Quran. Hmm. Bawa banyak mana pun. Okey, Umi tawarkan RM10,000. Apa 30 puluh juzuk? RM10,000 tu macam tu. Tak? Ni senang dah jadi. Dah sekali macam kerja nak buat. Jadi, saya rasa terhutang. Saya pernah minta, minta maaf. Umi tak buat. Sebab merasa rasa mungkin dia orang pun rasa tak sedap juga. Empat lagi hafaz Quran. Dia kerana kekangan keadaan. Jadi tuan-puan sekalian ya. Ibu-ibu muda sekalian. Cubalah. Beri tumpuan pada anak-anak. Ya bagi. Yang terbaik yang anak-anak kita patut dapatkan. Masukkan dalam jiwa mereka tu. Quran terlebih dahulu. Nanti yang lain-lain tu akan mudah. Tengok anak-anak tahfiz eh. Yang dah hafaz Quran 30 juzuk tu ambil SPM berapa tahun je. Uzzah pun heran kadang ambil sign to learn straight A. Agaknya tak tahulah sebab tuan puan ingat senang nak membiasakan otak kita ni fikiran menghafal. Jadi dia punya grab kalau misalkan kata apa, dengar apa semua cepat, cepat, cepat. Ha, subhanallah, subhanallah, luar biasa latihan menghafal tu. Kalau macam kita pun yang dah tua-tua ni kan, nak tak nak dapat penyakit pelupa teruk sangat, Cuba menghafal. Hafal pagi, petang tak ingat. <laughs> Betul. Ya Allah. Macam ni bukan banyak siapa menghafalnya. Tapi aduh lah semana lah. Bermakna kena duduk dengan Quran. Dia sebab apa? Terlalu mudah lupa. Ha, tak saya. Jadi tapi kena. Latih, latih, latih. Nanti insyaAllah kuat ingatan sikit. Ya kena. InsyaAllah.